Okay, assalamualaikum, selamat pagi, geng. Sama Black Wave Fishing. Aku turun kat Pantai Tanjung Batu. Aku komplot bersama Master Haji Ham. YouTube dia Ham Fishing, Ham Kayak Fishing. Okay, geng. Aku dah kat air. Sound check. Mungkin aku komplot. Amin. InsyaAllah semoga dah asyik ni. Alright, stay tune. Jumpa kita pasport. Okay, geng. Aku tak ada fish vendor, buta atas laut. Aku apa, follow Master Jiham je, geng. So, dia tikong lah hari ni. Tekong. Dia tekong hari ni. Semoga dah asyik, geng. Lenang tu lenang, tapi ada alun sikit lagi. Cuaca pun masih mendung. Semoga dah hasil, geng. Alright. Dah record. Sorry, geng. Off camera, geng. Start off camera. Jenah, geng. Aduh. Ingatkan tak makan. Aku tahan jam puluh tu. Strike, geng. Kunyit. Kena mata. Strike, geng. Oh, tanda, geng. Tanda. Baru drop, geng. Ikan tanda, geng. Ikan tanda main buoyan. Macam mana saya makan, geng? Ikan tanda main buoyan, geng. Aduh. Aku test je, kan. Try. Sekali ada yang menyambut, geng. Tak sempat nak on kamera. Terbelit-belit je, geng. Okay, geng. Nanti aku update, geng. Strike, geng. Apa ni, geng? Kerapu, geng. Kerapu lepas. Ni boleh aku ambil, geng. Buat trolling. Strike. Kenapa ini? Aduh. Putus. Lucut, geng. Apa ni, geng? Kerapu, geng. Je. Wei, kerasnya. Strike. Apa lagi, geng? Aduh. Satu family, geng. Aduh. Lucu. Wuih, siakap. Siakap, geng. Alhamdulillah. Akhirnya, geng. Lesen cakap dekat laut. Strike. Oh, apa ni? Oh. Memang tempat dia lagi, geng. Apa lagi, geng? Oh, panau.
patrolling ke berapa kerang. Ah, jumpa Tia. Ada Tia melapor diri. Strike. Aduh. Putus ni. Oh, putus ni. Ada benda kuat je. Apa ni? Apollo ni. Okay geng, hujan geng. Ni aku trolling slow-slow menuju darat geng. Mendung geng, mendung. Botong pun dah kurang sebutan, trolling belum tahu lagi geng. Ni aku tengah trolling. Alright geng, ni hujan geng. Harap selamat landing ke darat. Alright geng, kalau ada apa-apa nanti aku update. Okay geng, kami dah selamat landing geng. Ada Master Pie geng. Hujan geng, hujan. Aku tengok Master Jiham pakai hand pedal. Rupa-rupanya bila aku radio, fin dia, dia punya kabel putus. Tapi alhamdulillah dia selamat landing geng. Aku pun selamat landing geng. Trolling tak ada sambutan geng. So aku share hasil geng. Hasilku ni je geng. Ha, ikan biasa geng. Ikan idola, kunyit, ketambak, tanda, jenah ha. Ha, ni lesen geng. Lesen. Walaupun kecil geng, tapi tetap lesen geng. Bagi aku lah lesen. Siakap geng. Siakap ada dekat batu karang. Betul lah siakap. Alright geng. Hujan geng. Nanti aku update lagi. Aku nak kemah-kemah dulu eh. Alright. Naik. Eh, ketumbang.